Kelab Bola Sepak Johor Darul Takzim JDT mengumumkan bekas pemain Venezuela Hector Bidoglio sebagai ketua jurulatih baru berkuat kuasa serta-merta. Pengumuman itu dibuat menerusi satu hantaran di laman Facebook rasmi Johor Darul Takzim pada hari Khamis. Menurut JDT, pengendali berusia 54 tahun itu memulakan kerjanya kejurulatihan bersama kelab Argentina Newell's Old Boys sebelum menjadi jurulatih dalam division teratas di Argentina, Peru dan Ecuador. Hector juga menimba ilmu di kelab Spanyol seperti Real Madrid, Barcelona, Sevilla dan Real Betis. Beliau juga telah berguru dengan pengurus tersohor Marcelo Bielsa ketika bersama-sama pasukan kebangsaan Chile pada 2009. Pada Rabu, JDT menerusi hantaran di laman Facebook Johor Southern Tigers memaklumkan bahawa bekas ketua jurulatih Benjamin Mora yang telah melatih pasukan Harimau Selatan sejak 2017 meninggalkan kelab itu untuk pulang ke Mexico bagi menyelesaikan urusan peribadinya. Menurut JDT, Benjamin Mora adalah jurulatih JDT paling berjaya dengan 4 kejuaraan Liga Super, 4 Piala Sumbangsih, 1 Piala Malaysia dan membawa JDT ke pusingan kalah mati Liga Juara-Juara AFC tahun ini. Jurulatih kelahiran Mexico itu juga telah mengendalikan sebanyak 148 perlawanan dan memenangi 102 perlawanan sejak 2017.